Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Pindah laporan audit 1MDB, Najib Arul Kanda kekal bebas. Berita hari ini dipetik dari BH Online. Putrajaya Datuk Seri Najib Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Arul Kanda Kandasamy kekal bebas daripada tuduhan memindah laporan pengauditan akhir 1MDB. Ia susulan keputusan Mahkamah Rayuan kemarin yang membatalkan dua notis rayuan pendakwaan selepas mendapati ia sudah lewat lebih daripada dua bulan dan dianggap luput dan terbatal. Panel tiga hakim Mahkamah Rayuan dipengerusikan Hakim Dato' Hadariah Syed Ismail bersama-sama Dato' Ahmad Zaidi Ibrahim dan Dato' Azmi Arifin. Sehubungan itu, sebulat suara menolak permohonan pendakwaan untuk memfailkan petisyen rayuan berkenaan di luar tempoh masa.